macam dugaan yang ku hadapi. Adakala tersentuh rasa hati. Macam mana awak? Dah dapat tak? Alah, belum lagi lah awak. Bilanya nak dapat? Dah lama saya tunggu tau. Sabarlah, benda ni kena banyak sabar. Memanglah. Sampai bila? Takkan nak tunggu sampai saya tua. Ish, itulah awak ni. Suka sangat mendesak saya. Permintaan awak tu tinggi sangat. Susah saya nak tunaikan. Oh, baru sekarang awak kata susah. Masa saya minta dulu, awak janji nak tunaikan. Sabar, sabar. Boleh tak awak tolong bersabar? Minta tolong sangat. Saya tengah berusaha dah ni. Saya dah tak boleh sabar ni. Lelaki semua sama. Mulut dia manis. Bila dia duga sikit, apa pun tak boleh. Okey, saya rasa kita kena putuskan. Cukuplah sampai kat sini saja. Putus? Kenapa benda macam ini pun tak kena putus? Kenapa? Macam mana tak putuskan? Kita punya tali pun dah terlekat pada batu ni. Dah lah malas saya nak mancing ikan siakap awak ni. Baik-baik saya cari pasar je lah lagi bagus. Fedak, fedak. Kenapa dari awal tak cakap pasar? Kan dah susah.